Chicken. Chicken. Dog. Dog. Woof, woof. Bird. Bird. Elephant. Bird. Fish. Bird. Fish. Fish. Chair. Chair. Yes. Mommy. Mommy. Daddy. Daddy. Papa. Papa. Mama. Mama. Uma. Ama. Upa. Papa. Rice. Rice. Water. Water. Tita. Tita. Love. Love. Apple. Apple. Banana. Banana. Ball. Ball. Dog. Dog. Horse. Horse. Cat. Cat. Pig. Pig. Chicken. Baby. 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 A bird. A bird. Baby. Baby. Pampers. Pampers. Eyes. Eyes. Nose. Nose. Ears. Yeah, one nose. Ears. Yeah, good. Perfect. Eyes. Eyes. Yeah, eyes. Yeah, genau. Yeah, eyes. Glass. Glass. Cup. Cat. Cup. Rice. Rice. Cabinet. Cabinet. Broccoli. Broccoli. Cute, cute. I love you. Yeah. Papa. Papa. I love you. Baby. Baby. Louis. Louis. Rebecca. Papa. Anne. Anne. Angel. Angel. Nanay. Nanay. Itis. Nanay. Nanay. So cute. Mm-hmm. Dog. Dog. Bus. Bus. Car. Car. Wheels.